Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita bukakan buku kitab Fahada. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, utamanya marilah sama-sama kita menjadikan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, nikmat kehidupan, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat masa luang, nikmat dapat datang ke masjid, dapat bersama-sama solat. Itu semua nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Selawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, idola kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan rahmati Allah, seperti biasa pada malam ini kita kembali dalam kuliah tadabbur Quran. Tadabbur Quran, mari bersama-sama kita memerhatikan, menghayati dan memahami isi kandung Al-Quran, dan mudah-mudahan kita mendapat pedoman, petunjuk daripada Al-Quran yang kita baca. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah, kita sampai surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam yang terakhir minggu yang lalu kita sampai ayat yang ketiga. Sampai ayat yang ketiga, baru ayat yang ketiga. Kerana minggu yang lalu panjang mukadimah tentang surah Al-Qalam. Jadi kita sambung tafsirnya surah Al-Qalam ayat ketiga dan seterusnya insya-Allah. Minggu yang lalu kita sudah ceritakan tentang awal surah ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan nama qalam, pena, wa ma yasturun, dan apa yang dituliskan. Kemudian isi sumpah yang Allah Subhanahu wa taala sebut setelah Allah bersumpah tentang pena dan apa yang dituliskan, Allah Subhanahu wa taala bersumpah, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Sesungguhnya dengan karunia Tuhanmu engkau Muhammad bukanlah orang gila. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang seterusnya, wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Allah Subhanahu wa taala memperkuatkan tentang keutamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyebut engkau Muhammad bukanlah orang yang gila, dan sesungguhnya engkau pasti mendapat pahala yang besar yang tidak ada putusnya. Jadi engkau Muhammad akan mendapatkan pahala yang agung kerana tugas kenabian yang kamu tanggung dan ujian-ujian besar yang kamu derita dalam penyampaian dakwah kenabian. Dan pahala itu tidak terputus tetapi terus berlangsung. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala ganjaran ataupun pahala yang Nabi sallallahu alaihi wasallam dapatkan tidak pernah putus, tidak pernah berhenti. Sampai sekarang pun pahala Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap terus mengalir. Kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa tuan-tuan dan rahmati Allah? Kerana apa yang ada pada kita pada hari ini, apa yang kita amalkan dalam Islam pada hari ini, solat kita, puasa kita, infak kita, sedekah kita,
Dan semua amal ibadah yang kita lakukan pada hari ini semuanya adalah hasil ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hasil syariat yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap umat Islam yang mengamalkan Islam, yang beribadah, yang solat, puasa, zakat, haji dan sebagainya, Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat pahala, dapat bahagiannya. Karena dialah al-muallimul awwal, guru yang terawal. Dialah yang mengajarkan Islam kepada umat Muhammad, kepada umat manusia yang terawal. Dan baginda Nabi akan mendapatkan bahagiannya, pahala yang tidak akan terputus. Kita tak dapat bayangkan betapa banyak pahala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar sahaja, Abu Bakar yang mana ketika disebutkan kalau nak dihitung timbangan amal Abu Bakar dengan seluruh umat Islam, saya Abu Bakar itu lebih berat amalnya dibandingkan dengan seluruh umat Islam. Bahawa Abu Bakar bagaimana dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Subhanahu wa taala memuliakan, memberikan darjat yang sangat tinggi kepada kita, kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pahalanya si pernah putus. Si putus-putus. Dalam satu hadis Nabi SAW sendiri sebut, man dalla ala khair falahu ajru mislu fa'ilihi. Barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, kata Rasulullah, baginya pahala sebagaimana orang yang melakukannya. Barang siapa yang menunjukkan kepada kebaikan, kemudian kebaikan itu dilakukan oleh seseorang, yang menunjukkan tadi akan dapat pahala sama seperti orang yang melakukan kebaikan tadi. Kita ajak orang solat, kemudian orang itu melakukan solat, pahala solat yang dia dapat kita pun dapat kerana ajakan kita tadi. Kita ajak manusia untuk berinfak sedekah, untuk berwakaf, pahala yang manusia itu dapat juga didapatkan oleh orang yang mengajak tadi, kerana dia yang mengajaknya. Dan kita bayangkan seluruh amal yang ada di atas muka bumi ini, siapa yang mengajak pertama kali? Siapa yang mengajar pertama kali? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pahala Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai sekarang si pernah putus. Bahkan namanya disebut setiap masa. Allah memuliakan Nabi dengan disyariatkan dalam solat kita berselawat, dalam solat kita bersyahadat, di dalam syahadat kita ada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasul. Setiap kali orang solat, orang sebut nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap kali orang azan, orang sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan azan ini saya pernah sebut tidak pernah berhenti di atas muka bumi. Azan. Situ azan, kemudian silamak gelak di Sibu azan. Silamak lagi gelak di Betong azan. Selamat lagi, kemudian Kuching azan. Kemudian dia akan berlalu terus tanpa azan itu berhenti. Pusing satu dunia. Nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut-sebut tanpa henti. Jadi pahala ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah putus. Itu dia keutamaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa innaka la'ala khuluqin azim, kata Allah Subhanahu wa taala, dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad benar-benar berbudi pekerti yang luhur. Engkau wahai Muhammad benar-benar mempunyai
khuluqin, akhlak yang mulia, akhlak yang baik, akhlak yang agung, azim. Siapa yang sebut Allah Subhanahu wa taala sebut. Allah Subhanahu wa taala pada awalnya bersumpah bahawa engkau Muhammad bukanlah orang yang gila dan engkau Muhammad memiliki akhlak yang sangat agung. Akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diiktiraf oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sendiri mengiktiraf akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sendiri yang mengiktiraf. Jadi apa sebab untuk kita tidak mahu mencontohi akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum mendapat wahyu, sebelum mendapat risalah Islam, sebelum menjadi nabi pun dah dikenallah sebagai orang yang terpercaya, Al-Amin. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum mendapat risalah Islam, sebelum menjadi nabi, dia baginda adalah orang yang terpercaya di kalangan masyarakatnya. Ini disebut sebagai gelaran Nabi Muhammad Al-Amin, yang jujur lagi terpercaya. Jadi apa yang Rasulullah SAW katakan, Rasulullah SAW sebut masyarakat Arab Quraisy sebelum Nabi Muhammad menjadi Nabi, semua orang mempercayai kata Nabi. Kerana apa? Nabi si pernah berbohong, si pernah berdusta. Itu akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi masyarakat Arab mulai memusuhi Nabi ketika mana Nabi Muhammad mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum Nabi menjadi Nabi dan Rasul, akhlak baginda tetap sudah ada lagi. Salah satunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi apa? Orang percayakan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyimpan harta-harta mereka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika sebelum hijrah, ketika hijrah dia suruh Ali ganti di tempat di rumahnya. Salah satu Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh Ali, suruh sampaikan ataupun beri kembali harta-harta si fulan yang mereka amanahkan untuk aku menjaga. Maksudnya dalam ketika Nabi dimusuhi oleh umat kaum musyrikin ketika itu, mereka masih mengamanahi Nabi sallallahu alaihi wasallam, masih mempercayai Nabi untuk menyimpan harta-harta mereka. Maksudnya ini akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat agung, sangat mulia. Seperti mana yang Nabi SAW sebut, innama bu'ithu liutammima makarimat akhlak, sesungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Kemudian satu ketika Aisyah radhiyallahu pernah annaha su'ilat an khuliqan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat kana khuluquhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an atau kana khuluquhu al-Qur'an ama taqra'u wa innaka la'ala khuluqin azim. Bahwasanya Aisyah pernah ditanya tentang pekerti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu Aisyah berkata, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an, atau dia mengatakan Al-Qur'an adalah budi pekertinya. Hendaklah kamu membaca ayat wa innaka la'ala khuluqin azim. Inilah akhlak Nabi yang sangat mulia. Jadi Nabi diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan umatnya untuk berakhlak mulia. Banyak hadis-hadis yang Rasulullah SAW sampaikan tentang bagaimana menjaga akhlak yang baik. Salah satunya daripada hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud. Kata Rasulullah SAW, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, idh qala khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wal a'rid 'anil jahilin, falamma qabiltu dhalik minhu qala wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Tuhanku mengajariku etika akhlak, lalu dia baik dalam mengajariku.
Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman, jadilah engkau pemaaf dan suruhlah orang mengerjakan yang ma'ruf serta berpalinglah dari orang-orang yang bodoh ketika aku menerimanya. Dia berfirman, dan sesungguhnya kamu benar-benar berbudi. Salah satu yang dikisahkan dalam kitab Sahih Bukhari dari Anas, bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Anas bin Malik. Anas bin Malik ini adalah khadam Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak kepada Ummu Sulaim. Aku melayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun, kata Anas. Kemudian beliau, baginda, sama sekali tidak pernah berkata kepadaku hus, atau tidak pula berkata mengenai sesuatu yang aku perbuat, mengapa kamu melakukannya. Tidak pula mengetahui mengenai sesuatu yang tidak aku lakukan, mengapa kamu tidak melakukannya. Ini akhlak Nabi kepada Anas bin Malik. Anas bin Malik ini diberikan ibunya kepada Rasulullah SAW supaya berbakti kepada Nabi Muhammad SAW. Ini sepanjang 10 tahun bersama dengan Nabi, Anas pernah ditanya oleh Nabi, kena kau lakukan tu, kena kau belum lakukan ini. Sedangkan Anas tadi disuruh untuk membantu Nabi dalam khidmatnya kepada Nabi SAW. Nabi SAW pernah menyoalkan sesuatu pun tentang apa yang ia lakukan ataupun apa yang ia tidak lakukan. Itu salah satu akhlak Nabi. Lain dengan kita, kalau kita ada orang suruhan, apa dibuat kau? Kena kau belum buat tu lagi. Siapa suruh buat yang tu? Banyak pula soalan kita. Ini bagaimana akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyifati bahawa beliau baginda mempunyai budi pekerti yang agung. Banyak lagi kisah tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak dapat kita sentuh di sini. Banyak, panjang kisahnya. Cukuplah kita mengetahui bahawa Allah Subhanahu wa taala sendiri telah mengiktiraf akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhlak yang agung, mempunyai budi pekerti yang luhur. Dan kalau Allah Subhanahu wa taala sendiri yang mengiktiraf akhlak Nabi, siapakah kita yang tidak mahu mengakui akhlak Nabi yang mulia? Siapakah kita kalau tidak mahu mencontohi akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini dia contoh idola ikutan yang seharusnya diikuti oleh seluruh umat Islam, yaitu akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak dia kepada orang kecil, akhlak Nabi Muhammad SAW kepada budak kecil, akhlak Nabi Muhammad SAW terhadap isteri-isterinya, akhlak Nabi Muhammad SAW terhadap sahabatnya, terhadap orang tua bagaimana, terhadap orang miskin bagaimana. Banyak yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah Allah Subhanahu wa taala menyifati bahawa beliau mempunyai budi pekerti yang agung, Allah Subhanahu wa taala mengancam orang-orang musyrik dengan firman-Nya dalam surah Al-Qalam ayat yang ke-5 dan yang ke-6. Allah Subhanahu wa taala sebut, fasatubsiru wa yubsiru bi ayyikumul maftun. Maka kelak engkau akan melihat, dan mereka orang-orang kafir pun akan melihat, siapa di antara kamu yang gila. Kamu akan mengetahui, wahai Muhammad, orang-orang kafir yang musyrik, yang melanggar dan mendustakanmu di dunia, dan di hari kiamat juga akan mengetahui siapa al-maftun, orang gila ataupun orang yang sesat, apakah kamu atau mereka. Jadi ini adalah sanggahan atas dugaan mereka bahawa Nabi Muhammad SAW adalah maftun atau gila dan sesat. Ini satu gaya bahasa yang tinggi yang Allah Subhanahu wa taala sebut. Satu ancaman dan satu peringatan. Kelak kalian yang menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gila, fasatubsiru wa yubsirun, kelak kalian akan lihat siapa yang gila. Bi ayyikumul maftun, siapa di antara kita, di antara kamu ataupun mereka yang
hilang. Mereka menyebut engkau Muhammad orang yang sesat, engkau Muhammad orang yang gila. Allah Subhanahu wa taala sendiri sebut kelak kamu Muhammad akan tahu di akhirat kelak siapa antara kamu atau mereka yang gila. Maksudnya pastilah kan, mereka yang memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang sesat, kan, orang yang kurang akalnya. Ancaman ini seperti firman Allah dalam surah Al-Qamar, kelak mereka akan mengetahui siapa yang sebenarnya sangat pendusta dan sombong itu. Ataupun dalam surah As-Saba, dan sesungguhnya kami atau kamu orang-orang musyrik pasti berada dalam kebenaran atau dalam kesesatan yang nyata. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menegaskan ancaman dan janjinya dengan firman-Nya, Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sungguh Tuhanmu dialah yang paling mengetahui siapa yang sesat dari jalannya, dan dialah yang paling mengetahui siapa orang yang mendapat petunjuk. Sesungguhnya Tuhan Muhammad yang mempunyai pengetahuan siapa yang sebenarnya sesat. Kamu wahai Muhammad atau orang yang menuduhmu, siapa di antara kamu atau mereka yang mendapatkan hidayah? Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut ayat ini sebagai satu bunyi ataupun sebagai satu ancaman kepada mereka yang menuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang gila dan sesat. Kerana Allah Subhanahu wa taala adalah berada di sisi Nabi Muhammad SAW. Allah Subhanahu wa taala telah memuji Nabi. Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan Nabi mempunyai akhlak yang mulia. Kemudian Allah sebut kelak kamu akan tahu dan aku maha tahu siapa di antara kamu Muhammad atau mereka yang menuduhmu itu yang sesat. Ya, satu ancaman kepada mereka. Kalau mereka dibacakan ayat ini mereka gerun. Kerana Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepihakannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sehingga ayat itu kemudian Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang seterusnya Allah Subhanahu wa taala sebutkan bagaimana sifat-sifat kaum musyrikin yang suka memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang menuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang gila. Bagaimana sifat-sifat dan apa sahaja keburukan mereka. Dalam ayat ini disebutkan 10 sifat dan keburukan yang dilakukan oleh kaum musyrikin, yang mana Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat yang ke-8 sehingga ayat ke-16. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fala tuti'il mukadzibin waddu law tudhinu fayudhinun wa la tuti' kulla hallafin mahin hammazim masya'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu 'alal khurtum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, maka janganlah engkau patuhi orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Mereka menginginkan agar engkau bersikap lunak, maka mereka bersikap lunak pula. Dan janganlah engkau patuhi setiap orang yang suka bersumpah dan suka menghina, suka mencela, yang kian kemari menyebarkan fitnah, yang merintangi segala yang baik, yang melampaui batas dan banyak dosanya, yang bertabiat kasar. Selain itu juga terkenal kejahatannya, kerana dia banyak dan dia kaya dan banyak anak.
Apabila ayat-ayat kami dibacakan kepadanya, dia berkata, ini adalah dongeng-dongeng orang terdahulu, kelak dia akan kami beri tanda pada belalainya. Setelah menjelaskan mengenai kesempurnaan agama dan budi pekerti yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pula akhlak-akhlak hina yang ada pada orang-orang kafir. Seruan untuk bersikap keras dengan mereka dan menyalahi mereka meskipun ketika itu jumlah orang mukminin sedikit sedangkan orang-orang kafir banyak. Menurut pendapat yang masyhur, ayat-ayat tentang akhlak-akhlak yang hina yang disebutkan ayat-ayat yang dibacakan tadi, ayat-ayat ini turun mengenai salah seorang pembesar Quraisy, salah seorang musuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Al-Walid ibn Al-Mughirah. Al-Walid bin Al-Mughirah. Kata Ibnu Jarir meriwayatkan dari Ibnu Abbas, dia berkata, ayat wala tuti' kull halafin mahin hammazim masya'in binamim. Kemudian utulim ba'da zalika zanim. Kami mengetahui bahawa Walid bin Mughirah mempunyai tanda seperti ada tanda dalam hidungnya. Jadi mereka mengatakan ayat ini ditujukan kepada Al-Walid ibn Mughirah. Jadi apa dia akhlak-akhlak orang-orang kafir musyrikin yang memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala sebut an wala tuti'il mukadzibin. Janganlah kamu mematuhi orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Mereka yang pertama mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Jadi tetaplah kamu wahai Muhammad menyalahi orang-orang kafir yang mendustakan risalahmu dan bersikap keraslah kamu terhadap itu. Ini larangan yang jelas dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya jangan bersikap lembut kepada orang-orang musyrik dan para pemimpin Mekah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melarang Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mentaati atau bermuka manis kepada mereka dalam masalah akidah dengan tujuan membuat senang kepada Islam. Wala tuti'il mukadzibin waddu law tudhinu fayudhinun. Mereka menginginkan agar engkau bersikap lunak, maka mereka bersikap lunak pula kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kaum musyrikin mereka ketika nak suruh Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti melakukan dakwah, berbagai usaha dilakukan, tetap sahaja Nabi tidak mahu meninggalkan dakwah. Mereka memulaukan Nabi, mereka menghina Nabi, mengejek Nabi, mengugut Nabi, mengancam Nabi, tetap sahaja Nabi tidak mahu meninggalkan dakwah, kepada Islam. Mereka melakukan cara yang kasar supaya Nabi SAW meninggalkan dakwah, tetap saja mereka tidak mahu, tetap saja Nabi Muhammad SAW teruskan dakwahnya. Sehingga akhirnya mereka cuba tukar strategi, mungkin dengan cara yang lemah lembut, mungkin Nabi SAW jadi mahu berlemah lembut pula kepada mereka. Kita tahu kisah bagaimana kaum musyrikin Mekah ketika mereka berjumpa kepada Nabi Muhammad SAW, wahai Muhammad, apa yang kau inginkan? Dengan apa yang engkau ajak kami ini, sebenarnya apa yang engkau inginkan wahai Muhammad? Kalau engkau inginkan harta, kami beri harta berapa pun yang kau mahu wahai Muhammad. Kalau engkau inginkan wanita, kami beri. Tinggal kau pilih mana wanita yang engkau mahu, beritahu, kami akan beri. Kalau engkau inginkan takhta wahai Muhammad, kami jadikan engkau pemimpin kami. Asalkan wahai Muhammad berhentilah dalam berdakwah, berhentilah dalam mengajak kami meninggalkan ajaran nenek moyang kami. Mereka cuba berlemah lembut pula, bernegosiasi pula dengan Nabi Muhammad SAW. Cara kasar saya dapat, coba cara lembut pula.
Allah sebut waddu law tudhinu fayudhinun. Mereka cuba untuk berlunak kepadamu wahai Muhammad supaya engkau pula berlunak kepada mereka. Sehingga kata Allah, kata Nabi SAW, wallahi, demi Allah, kata Nabi SAW, demi Allah, law wada'u syams fi yamini, kalau diletakkan apa, matahari di tangan kananku, wal qamari fi yasari, dan bulan di tangan kiriku, ma taraktu hadzal amr, tidak akan aku tinggalkan perintah ini. Kata Nabi, tidak akan aku tinggalkan perintah ini. Perintah apa? Perintah dakwah, perintah membawa risalah Islam. Sehingga kata Nabi, sehingga Allah Subhanahu wa taala, sehingga agama ini menang ataupun aku wafat dalam memperjuangkannya. Nabi SAW wallahi sebut, tidak akan aku tinggalkan. Makinlah bingung kaum musyrikin Mekah bagaimana nak mengajak Nabi. Mereka pula satu hari jumpa pada Nabi, kerana susah sangat nak berunding dengan Nabi ini. Jumpa pula dengan Nabi, wahai Muhammad, begini sajalah, susah-susah begini sajalah. Boleh sih kita macam tu aja, kita runding. Satu hari tu kalian orang Islam menyembah Tuhan kami, besok hari kami pula sembah Tuhan kau wahai Muhammad. Kemudian kita bergilir-gilir lah. Hari ini kamu sembah Tuhan kami, hari besok kami pula sembah Tuhan kamu wahai Muhammad. Berunding pula. Kemudian turunlah ayat Allah, qul ya ayyuhal kafirun, katakanlah kepada mereka wahai orang-orang kafir, la a'budu ma ta'budun, la, saya tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. La a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud, dan kamu tidak akan sembah apa yang aku sembah. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, dan aku bukanlah penyembah apa yang kalian sembah. Wala antum 'abiduna ma a'bud, nak diulang lagi, dan kamu bukanlah penyembah apa yang aku sembah. Lakum dinukum waliyadin, bagimu agamamu, bagiku agamaku. Maksudnya apa? Mereka bercuba nak berlunak-lunak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya meninggalkan dakwah, tapi Nabi SAW no compromise, tetap melaksanakan dakwah. Dan Allah sebut waddu law tudhinu fayudhinu, mereka menginginkan agar engkau bersikap lunak, maka mereka bersikap lunak pula. Ini sikap kaum musyrikin. Kemudian wala tuti' kulla hallafin mahin, dan janganlah engkau patuhi setiap orang yang suka bersumpah dan suka menghina. Ini ayat yang pertama, sifat yang pertama, mereka ini suka bersumpah, suka menghina. Jangan kamu taati semua orang yang banyak bersumpah dalam kebatilan pendapat dan pikirannya yang hina. Semisal dengan hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, janganlah kamu jadikan nama Allah dalam sumpah. Jadi sikap kaum musyrikin Mekah, sehingga sampai sekarang pun orang Arab tu hanya suka bersumpah. Wallahi, wallahi. Sikit-sikit wallahi. Sikit-sikit wallahi, wallahi. Kalau kita pergi umrah atau haji jumpa orang Arab, kalau disebut perkara yang simple pun dia akan sumpah wallahi. Wallahi haji ini makanan sedap. Apapun dia akan bersumpah. Dan orang yang sering bersumpah ini akhirnya sumpahnya itu sumpah yang kosong. Sumpah yang tiada makna, sumpah yang tiada isi, sumpah yang dijadikan mainan. Dan ini sifat kaum musyrikin yang suka bersumpah. Wallahi, mereka bersumpah dan mereka gunakan sumpah itu untuk menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Muhammad adalah orang yang gila, wallahi Muhammad orang yang sesat, wallahi Muhammad. Dia bersumpah, dan orang yang selalu bersumpah ini sifatnya adalah lemah.
Kerana apa? Kerana dia perlukan sumpah untuk menguatkan perkataannya. Kerana dia lemah, dia tidak yakin dengan apa yang dia sebut, dia perlukan sumpah. Ini sifat yang pertama, mereka suka bersumpah. Kemudian apa? Dia mahin, dia suka menghina. Sudahlah suka bersumpah, kemudian suka menghina manusia. Menghina Nabi kita Muhammad SAW. Menghina Nabi Muhammad SAW, kafir musyrik. Musuhi Nabi, menghina Nabi sebagai orang yang gila. Menghina Nabi Muhammad SAW sebagai orang yang sesat. Menghina kaum musyrikin, kaum muslimin sebagai orang yang mundur, sebagai orang yang tidak ada peradaban dan sebagainya. Sikap mereka suka bersumpah, suka menghina. Itu dua sifat yang pertama. Ada 10 sifat nanti yang disebutkan dalam surah Al-Qalam ini, dan kita cuba sebutkan lagi minggu hadapan. Masa dah habis. Isyak awal sekarang 7.27 dan isyak. Jadi insya-Allah minggu depan kita sebutkan apa dia 10 sifat ataupun akhlak yang hina yang ada pada kaum kafir musyrik ataupun yang disandarkan kepada musuh Allah yang namanya Al-Walid ibn Mughirah. Allahu a'lam. Jadi itu dia surah Al-Qalam yang dapat kita sampaikan pada malam ini, beberapa ayat. Mudah-mudahan ada pedoman dan manfaat dan pengajaran yang dapat kita ambil. Allahu a'lam. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Wallahu ghafurur rahim. Yang baik itu kepada Allah Subhanahu wa taala, yang buruk kami mohon ampun dan maaf. Jadi kita tangguh dengan tasbih farad dan sunnah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.